Wah, tuan barakah tu. Ya, selamat pagi. Di sini jam jam 4 pagi. Lebih kurang 1 jam. Di Malaysia sekarang ni pukul 9 pagi ya. Pukul 9 pagi. Sekarang jemaah dah mula masuk ke masjid ya. Ada yang masuk awal untuk iktikaf dan masuk ke raudhah. Ya, bagi yang sihat lah. Ya, saya kita lihat sekejap sini. Ini kawasan muslimat ya. Dikhaskan untuk muslimat. Biasa sebagaimana kita rakyat tu lah. Yang keluar ni biasanya Pakistan. Dan daripada jemaah Pakistan. Ya, insyaAllah. Ustaz Malah. InsyaAllah, insyaAllah. Ya, pohonlah. Ya, minta lah daripada Allah Ta'ala. Apa-apa ajak ya. Ya, wadu'uni astajib lakum. Minta lah kamu daripada Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala perkenankan. Dan dipastikan diperkenankan. Ya, sehat insyaAllah. Alhamdulillah, demamnya. Dah 3 hari demam. Pagi ni pukul 9 pagi akan bertolak ke Mekah. Pagi ni semua jemaah-jemaah kita yang akan bertolak ke Mekah selama 45 orang akan melakukan iaitu ziarah wadak ya. Ziarah wadak ni dia tak wajib, dia sunat . Kalau yang mampu pergi depan makam Rasulullah, alhamdulillah. Yang tak mampu pun setengah ulama menyatakan bahawasanya di depan dalam masjid pun boleh. Atau yang tak mampu lagi yeah. Yang tak mampu lagi, ketika kita melewati bakit di belakang tu ada makam bakit yang 10,000 para syuhada untuk menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala ketika bersama dengan Rasulullah. Dan di situ ada makam sahabat dan juga isteri Nabi SAW, Aisyah, di kawasan Bakir tu. Dan ada Sayyidina Osman. Sayyidina Ali tak ada di situ. Yang berada dengan Rasulullah, sama dengan Rasulullah SAW, iaitu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Dan Sayyidina Osman dia berada di Bakir ujung. Tapi tidak dipastikan di mana tempat apa nama ni makam dia tu. Ya. 10,000 termasuk Anas bin Malik, anak Nabi SAW, yang ketika Nabi masuk berhijrah pada 12 Rabiul Awal. Jadi yang ditunggu oleh mak dia, mak Anas bin Malik ni, menghadiahkan Anas bin Malik sebagai orang kata macam anak akak lah. So buat kerja dengan Nabi tu pilihan ya, tak ada apa yang dia nak beri. Baik, Cik Nah, apa khabar? Cik Nah, apa khabar? Alhamdulillah. Kita live. Nanti sekarang kita live dalam perjalanan ni pula. Kalau ada lain lah. Ya, kalau tak ada lain nak buat dah. Alhamdulillah. Ya, kita lihat sekarang ni dah makin ramai. Ya, insyaAllah atas kesempatan ni yang bawa asuk dalam masjid sekejap dah. Ni kokoh lah sebab tadi nak jalan pakai tukar ni. Jemaah lain tu belakang dah. Kita nak pastikan semua jemaah kita dapat berjemaah dengan selesa. Dan kita tak galakkan ada di luar lah. Kecuali dia tak mampu. Ni dataran ni. Dataran ni daripada depan kita tunjuk ni. Sapa daripada hujung bakit tu. Sapa kopi tu 15 hujung. Lebih kurang adalah
satu setengah kilometer kot. Atau berkat 2 kilometer. Ah, jauh tu. Lepas tu kalau kat depan ni kita tunjuk ni. Ah, di kandang ke kandang tu ada bakit. Live live. Ah, ni main-main sebentar. Main sebentar, tunggu-tunggu sebentar, tunggu sebentar ni nak tunjuk jemaah kita ni. Dia nak tengok jemaah ni, tunjuk MHB, MHB. Tunjuk tu. Ah, ni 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 MHB eh. Ah, ni ayah Syah. Nanti dulu sebentar dekat situ. Ah, tunjuk-tunjuk. Ah, ni antara jemaah. Ah, ni. Alah-alah. Ah, okey. Alah-alah. Ha, ni ni. Tunjuk-tunjuk lambat MHB. Tunjuk dulu ke? Allah lah. Ni daripada Jangga eh. Ah, daripada Jangga eh. Okey ni. Ada ramai lagi. Dia ada 15 orang daripada Jangga. Ah, insya-Allah. Okey, okey, okey. Kita jumpa lagi. Jangan lupa tu, agak-agak tu. Ba. Jangan lawak agak-agak ni. Ha. Okey. Ya, jemaah dia masuk ke pintu 18 tu biasa. Sebab kami daripada pintu 15 untuk lelaki. Bermula daripada pintu 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ha. Lepas tu 25, 26, 27 lah ke paket tu semua pintu untuk muslimat. Ya, untuk muslimat. Okey ni. Ah, ni hok mari depan abi ni hok nampak jubah putih ni dia berkata email ni. Ah, tu dia berkata email ni hok besar ni tengok kita putih betul eh. Okey dia mari. Ah, ni berkata email. Ayah ni pegawai masjid. Okey. Pegawai masjid eh. Eh Syekh, assalamualaikum. Kaifa? Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini jemaah daripada India. India paling ramai sini. Bukan ramai sikit lah. Tiap-tiap tahun kita mari tu India ramai. Tengok muka dia. Ni lagi. Ya, jemaah dah masuk. Ha, ni yang kecil gedik-gedik ni Indonesia tu. Ha, Indonesia. Ha, ini jemaah Indonesia. Eh, daripada Tiram, driver daripada Johor Bahru. Tiram ya. Malaysia. Di Kemamin pun ada Tiram. Maaf audio tak berapa comel kot sebab jalan pakai tukar. Kita nak masuk masjid eh. Masuk masjid pintu 18. Kita buat sebentar jelah. Pintu 18. Kita tak ditunggu luar. Masuk sekejap lagi. Tu pintu utama dia. Oh, menara tinggi tu. Kenapa ijar, dua ijar tu pintu utama. Pintu utama tu itu kalau gate muka muka 23. Ha, lebih kurang kita atas 23, 24. Ni ambil masuk ni gate 20. Gate 18. Gate Umar Al-Khattab. Dia panggil Umar Al-Khattab. Ya, Umar Al-Khattab. Selipar. Selipar dia kena kena ambil selipar tak boleh. Ha, bawa selipar. Okey, ni nak masuk pintu. Pintu masjid. Ha, ni dah masuk pintu masjid lah. Eh? Ha, ni Masjid Madinah. Kita last sebentar eh. Last minit tu. Alif. Ini tak alif bergawar dengan aku. Nanti ambo duduk sekejap eh. Diri sini tak apa. Ni kawasan orang minyai zam-zam di Madinah.
dalam masjid minum air zamzam. Ni nampak dia ketat. Tapi kalau kita jalan lagi depan, saya tak ramah kan. Di sini ya. Ramah. Dia berebut duduk belakang. Depan ada orang. Ada orang kan depan. Ya, siapa-siapa dapat ya solat di Madinatul Munawwarah Masjid Nabi ni, ganjaran dia 1000 pahala, 1000 kali. Kalau di masjid di Mekah kita dapat 1000. Ni kalau kita mari awak i'tikaf lebih lagi. Kita di Mesriah kita dapat 1000. Ayatlah keistimewaan Ya Allah bagi. Jadi siapa-siapa yang ada kemampuan untuk datang tu, ya berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mudah-mudahan Allah Taala bagi rezeki kita. Neh. Kalau ikut duit ni tak cukup sama. Ni. Ini lain masuk. Okey. Ni Quran. Dia ada ekor sini. Ada ekor. Ini biasa ni belakang ni Pakistan lah banyak ni. Pakistan banyak. Nak tengok muka Ustaz lah. Jo nak tengok muka Ustaz Mat lah ni dah. Sejuk-sejuk. Ada 20 darjah Celsius. Pagi ni 27. Kena pakai jaket. Kena pakai kain pelikat. Tak apa pakai kain airai bawa. Ni muka Ustaz Mat. Muka kau dah ogok ni. Mertawis dah ogok. Dah ogok cetong lah kata dah. Tapi insyaAllah Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi kekuatan. Bila buat ibadah ni, ibadah kita kata manjadah wajadah. Kalau kita sungguh dia dapat lah insyaAllah. Ya. Ibadah ni kena sungguh. Sungguh adi. Dah nak semaya tayatul masjid dulu sementara dah. Okey, insya-Allah nanti kita sambung balik. Ya, Allah alam. Ini suasana sekejap di kawasan dalam apa nama ni? Masjid Nabawi. Insya-Allah.